Seramai 100 warga Kementerian Komunikasi dan Multimedia menjayakan program Hari Belia Negara 2022 dengan menganjurkan program Breeze Walk. Jelas Ketua Setiausahanya, Dato' Sri Muhammad Mantik, program berkenaan sebagai menyokong usaha menjayakan Hari Belia tersebut. Ini bagi menyahut juga dan menyokong aspirasi Yang Berhormat Perdana Menteri, iaitu untuk menyahut konsep keluarga Malaysia sendiri. Jadi kita keluarga KECOM memang sentiasa menyokong apa juga projek aktiviti walaupun di bawah kementerian lain, tapi kita sentiasa menyokong program-program mereka sambut bersama. Jadi itu sebagai reciprocal, sebab bila kita anjurkan program pun kita pun perlukan sokongan daripada kementerian agensi yang lain untuk sama-sama menjayakan program kita. Jadi program turut disertai Menteri Komunikasi dan Multimedia Tan Sri Anwar Musa. Mereka berjalan sejauh 2.5 km di sekitar Kompleks KECOM di Putrajaya bermula 6 petang. Sambutan Hari Belia Negara 2022 akan diadakan di Tuaran Sabah pada 15 hingga 17 Julai ini.